Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di dapur Cik Din. Okey, hari ini Cik Din nak share satu lagi resipi. Ah, okey, hari ini Cik Din nak tunjuk cara bagaimana Cik Din buat resipi kuah kacang untuk kita makan dengan nasi impit ya. Ah, resipi kuah kacang yang sangat sedap, tak banyak bahan, sangat ringkas tapi memang sangat sedap ya. Okey, kalau nak tahu apa bahan-bahan yang Cik Din gunakan untuk kita buat resipi kuah kacang yang sedap ni, okey, jom kita tonton video ni sampai habis. Dan kepada yang baru singgah, jadi harap jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel Cik Din. Ok, inilah antara bahan-bahan yang Cik Din gunakan. Sangat seringkas dan sangat simple ya bahan-bahan dia. Ok, untuk kita buat kuah kacang ni, kena ada kacang lah. Ha, bahan utama dia kena ada kacang. Kacang ni Cik Din dah cuci dan Cik Din dah tuskan air dia. Ok, Cik Din dah basuh siap-siap. Dan kita Cik Din gunakan dalam 6 ulas, 6 biji bawang merah, 5 ulas bawang putih, 1 inci setengah halia, Cik dia ada juga aa, kelapa gula melaka, satu batang serai dan ah kena adalah cili kering, cili kering dalam tujuh kelapa tangkai cili kering. Jangan letak banyak sangat nanti terlampau merah kita punya kuah nanti. Okey, bahan-bahan macam bawang, halia dan juga cili kering tu kita masukkan ke dalam blender. Okey, masukkan ke semua sekali dan tambahkan sedikit air ya, sedikit air. Air ni jangan banyak sangat ya, cukup-cukup untuk kita kisar sampai dia halus ya. Okay, dan kita akan kisar sampai uh, halus bahan kita ni. Untuk kita sangai kacang pula. Okay, uh, teknik yang cik dia gunakan. Cik dia uh, masukkan. Cik dia letak sedikit minyak. Lebih kurang dalam 2 ke 3 sudu besar minyak. Lepas tu, bila minyak kita dah panas. Bila kuali kita dah panas. Cik dia masukkan kacang kita telah uh, siap basuh tadi. Tak nak basuh pun tak apa. Tapi uh, cik, kacang ni seeloknya kita basuh lah. Uh, okay, dan kita akan sangai kacang kita ni. Dengan api yang sederhana. Ha, jangan terlalu kuat api tu nanti dia cepat hangit dia tak uh, kacang kita belum kata belum cukup garing belum cukup masak tapi dah hangit dekat luar memang tak sedap lah. kalau kita buat kuah kacang nanti ah ha, tu sebabnya cik din, cik din suruh uh, gunakan api yang sederhana ataupun api yang kecil saja tapi ambil masa yang lama tapi bila kita gunakan api yang besar memang kacang kita akan cepat hangit ha, nanti pahit pula kuah kita kacang kita nanti kita goreng sampai dia ke ke perangan ataupun jadi macam lah. ha macam uh, dalam video cik dia ni ha kalau dah jadi macam ni tu tandanya kacang kita dah uh, masak ya ha kalau kita nak test tu ya kita kupas-kupas cuba uh, kita kupas kulit dia kalau dah jadi macam ni dah senang kita nak kupas tu dan kacang kita tu dah keras okey tu tandanya kacang kita dah betul-betul garin. -betul, uh, garing dah betul-betul rangup ya okey bila dah kita masukkan ke dalam bekas Bolehlah kita sejukkan sekejap Tapi jangan sampai dia sejuk untuk kita uh, Buang kulit dia Nanti susah uh, Bila dah sejuk memang susah untuk kita buang kulit Agak susahlah okay. Nampak tak cara cik Din buang kulit Cik Din ramas-ramas macam ni je uh, Tak perlu nak Buat cara lain Memang kena ramas macam ni je Ni cik Din uh, buat Masa kacang kita hampir orang kata Masih panas-panas ya. -panas tapi memang kena tahan panas lah tangan kita tu. Ha, tapi kalau tak, siapa yang tak tahan panas, memang boleh uh, tunggu sampai dia agak-agak suam. Bolehlah kita ramas-ramas dan keluarkan dia punya kulit. Kulit dia pandai-pandailah nak uh, asingkan kulit dengan uh, dia punya isi tu. Okey, banyak cara. Dan bila dah siap kita asingkan kulit dia dengan isi, kita nak kisar dulu. Cik Din guna chopper saja. Tapi kalau nak tumbuk, ambil masa tak guna chopper. Kalau nak guna tak ada chopper boleh je guna blender biasa tapi jangan kisar sampai terlalu halus. Ah ha, lebih kurang macam ni. Kalau guna chopper memang selamat kalau kita nak kisar. Dia tak orang kata tak uh, halus dan tak kasar sangat. Jadi macam ni dah cukup. Memang sedap kalau kita buat kuah nanti dia akan bila kita makan kuah tu kita boleh rasa dia punya kacang tu lagi. Okey untuk kita buat kuah kacang yang sedap ah ha, kena lebihkan minyak sikitlah. Okey bila minyak kita dah panas Cik Din masukkan bahan kisar kita tadi tu. Ha, bawang dan juga cili kering yang kita kisar halus tadi tu kita masukkan Okay time ni kena guna api yang sederhana juga Cik Din tak guna api besar Kita tumis perlahan-lahan sampai bahan kita ni betul-betul pecah minyak ha, Kalau tak betul-betul pecah minyak memang tak sedap ya Kuah kacang kita ni Apa-apa jua tumisan Atau apa-apa jua uh, benda yang berkuah Kalau melibatkan Uh, kena tumis Bawang-bawang uh, kisar ni Atau bahan-bahan kisar ni Kena tumis sampai betul-betul pecah minyak ya uh, Kalau macam ni Memang tak pecah minyak lagi lah Orang tak panggil pecah minyak lagi uh, Ni baru nak pekat je ya? Baru Baru nak pecah minyak Tapi bet bukan betul-betul pecah minyak lagi Okay ni Dah betul-betul pecah minyak ya Nampak tak uh, Tekstur Bahan tumisan kita tu Dia macam uh, Berketul-ketul uh, Macam dia Pekat sikit uh, Macam tu lah Orang kata panggil orang panggil pecah minyak. Okey, bila dah pecah minyak macam ni, Cik Din masukkan sedikit air. Okey, kita kacau-kacau sekejap. Bagi dia sebati dengan air kita tu. Lepas tu Cik Din masukkan santan. Ha, santan ni Cik Din beli sebelum raya lagi. Jadi simpan dalam peti ais. Okey, ni santan biasa ya, bukan bukan kepala santan ataupun santan pekat. ah, ni santan cair. Cik dia beli dalam RM3. Cik dia simpan dalam peti ais. Standby. Mana-mana tahu takut nak buat apa-apa menu ah, lepas raya tu. Ah, kedai belum buka. Tapi ah, kita dah standby awal-awal. Kita masukkan. Kita kacau sampai, sampai santan kita tu ah, cair. Ah, tak risau lah. Siapa-siapa yang... Suka beli santan banyak-banyak tu boleh letak dalam peti ais. Boleh buat je macam cik dia buat ni. Lepas tu Cik Din masukkan satu batang serai yang diketuk. Serai tu tak boleh nak lebih lah. Cik Din kalau buat kuah, kuah kacang ni tak suka letak serai lebih. Cik Din hanya letak satu batang serai saja yang diketuk. Okay, kalau serai banyak sangat tu tak sedap ya. Dia bau serai terlampau kuat. Memang tak sedap. Jadi kita kacau-kacau sekejap. Lepas tu Cik Din masukkan satu setengah keping gula melaka. Perasakan dengan sedikit garam. Dan Cik Din masukkan aa, kacang yang telah kita kisar tadi tu. Nampak tak tester kacang yang Cik, Cik Din kisar ni. Agak orang kata tak tak terlampau hancur. Memang kalau kita buat terlampau hancur memang masa kita makan tu. Kita tak rasa pun aa, rasa kacang tu. Ha, macam tu lah. Tips dia untuk kita buat kuah kacang yang sedap. Tak boleh nak kisar terlampau hancur aa, kita punya kacang tu. Kalau ada pengisar kering lagi selamat. Tapi Cik Din tak ada pengisar kering. Cik Din guna chopper saja. Tapi cara kita kisah tu memang kena hati-hatilah. Ha, jangan terlampau hancur. Jangan terlampau lumat. Walaupun kita guna lesung batu sekalipun kita tumbuk jangan terlampau lumat ya. Okay, kita kaca-kaca sekejap. Okay, bagi kuah kita pecah minyak macam ni. Ha, nampak tak? Bila dah pecah minyak macam ni Cik Din lupa tadi. Nak letak satu kepiasa keping. Ada juga orang letak uh, ha, dia punya air asam jawa tapi cik din tak suka letak air asam jawa nanti terlampau masam. Ha cik din nak selamat cik din letak satu keping saja. Keping ha jangan lebih sebab kuah kacang kalau terlampau masam tak sedap ya. Rasa dia masam memang tak sedap. Ha dia nak ada rasa manis sikit, ada juga rasa masin sikit-sikit memang ngam kalau kita makan dengan nasi impit nanti. Okey, bila dah siap macam ni dah betul-betul pecah minyak macam ni memang dah orang kata kuah kacang kita tu dah Siap. Bolehlah kita matikan api ya. Okey, nampak tak hasil kuah kacang Cik Din buat ni memang rasa sangat sedap. Tapi bahan dia cukup-cukup ringkas ya. Tak perlu nak letak banyak bahan. Memang sangat ringkas. Cik Din selalu buat kuah kacang macam ni lah. Kita boleh nampak lagi dia punya tekstur dia. Ha, dia nampak lagi kita punya kacang yang tak berapa hancur kita kisar tadi tu. Memang sangat sedap ya. Kalau kita makan dengan aa, nasi impit aa, bersama dengan sate sate ayam sate daging tak kiralah. Ah ha, memang terbaik. Ah ha, walaupun ringkas tapi sangat sedap. Ah ha, boleh cuba. Siapa-siapa yang nak buat resipi kuah kacang untuk nasi impit boleh je buka channel Cik Din, tiru je cara Cik Din buat ni. Memang terbaik. Ah ha, kalau buat kuah kacang tu tak tak sah lah kalau dapur kita tak tak kotor macam Cik Din ni. Habis dapur kotor tapi tak apa. Puas hati kita buat sendiri ya. Okeylah kepada yang dah menonton, Cik dah harap jangan lupa cuba buat resipi ni. Aa, dan Cik Din nak ucapkan selamat hari raya walaupun ini hari raya yang keempat tapi masih sempat untuk Cik Din ucapkan selamat hari raya maaf zahir batin sehingga kita jumpa lagi di next video jangan lupa like comment share dan subscribe channel Cik Din assalamualaikum jumpa lagi